What's up guys? Welcome back to the channel. Aku Omara. Korang pernah tengok cerita Inception tak? Cerita Leonardo DiCaprio, cerita pasal mimpi, dalam mimpi ada mimpi, dalam mimpi ada mimpi, dalam mimpi ada mimpi. Teruskan mimpi. Never recreate from your memory, always imagine new places. He's hiding something and we need to find out what that is. We gotta break out of here. Give him the kick. Okay, tu Inception. Hari ni aku nak buat unboxception. Aku nak unbox tool yang aku nak guna untuk next unboxing. So kita unboxing benda untuk unboxing, unboxception lah tu. Apa ni? Ini baru first layer-nya. Apa ni? Kita buka plastik dulu. Glossy. Ni aku beli dekat Chilindo, website yang untuk macam ada auction barang tu, tapi barang-barang biasa lah, barang China, barang low quality lah. Dan ni adalah pisau. Pisau ni aku beli RM1.80. Shipping dia lagi mahal daripada pisau ni. Tengok dalam. Tada. Ada card apa ni? Okay, cara pasang pisau ni, dia ada lock mechanism ni. Unlock dulu. Betul lah, dah unlock. Lock. Okay, dah unlock. Flip. Unfold dulu. Betul, unfold. Flip, flip. Dah, jadi pisau dah. Aku dah dua pisau dah. Tes, eh? Mangsa pertama kita hari ini. Kita tengok siapa yang menang. Kita pakai pisau yang aku beli Shopee dulu, eh. Cepat tak? Ui. Cepat tu. Ui, tajam lah pisau ni. Kita pakai foldable cut pocket knife. Macam inilah. Wih, macam ni. Nice. Hancur dah botol mineral aku. Nak simpan balik. Unfold. Fold. Flip balik. Lepas tu dia punya lock mechanism pusing. Betul lah, dah. Dia dah fold balik. Jadi cut. Ambil back duit. Buka back duit. Simpan. Mana orang tahu aku bawa pisau kan. So itu sahaja untuk hari ni. So guys, thank you for watching. Kepada yang belum subscribe tu, dipersilakan subscribe. Jangan lupa tekan like, share. Dan jumpa lagi di video akan datang. Ciao.